video editing ni audio editing ni nak buat photoshop lau deh hai ada tenan tak video titi caca ni lila video lau ke dah lah tamam pun lucu perlu lila video perlu mula tua ke dah hello mana youtube dah apa ni mesti asyik dah betul oh cuman jadi cuma si mah video tu mana dah itu lama prepare lu video mah guna lu mah hobi aku dah lila lila ni ya rombeh orang kaya lila dah tu jadi oh nak guna cuman lau ke deh hari ni aku lesi lau ni dah ni biar mission lah lu mission cuman total lah lu rupa kau teh ni hello mana oh audio bayo video bayo mana di lupa Eh, kuat mana apa? No, lila ama beli. Jauh, cini balu sih. Aida ni ni, jono salu deh deh, si deh. Nama, macam mana? Tahu. Jono sama warna je, jono piu piu macam, jono phone ni macam, jono tenan tu yang sura lini, jono luar ada cahu lau sih. Ada macam putus jono tenan ni pare, a YouTube tenan ni pare, a video ada deh tenan ni pare. Ada orang buat apa macam itu? Ngadau, no, sedau, no. A jono phone ni macam, luar macam ura risi deh, tenan tu yang tu, jono lini deh, jono teh deh. Macam naik buku, no? Hello, hello. Kau mah sih di pejalan eh, di tenan wah, pilih aku dua. Macam naik ujara le, nanti inau, tungtin inau ujara, so ini yang buran eh, cuma yang kau mah sara tau dah ni ya, tenan jite, orang ngah belok lagi dah mesu video, pakai sih ni belok dah, no? Aku dari le, kau ini tu makhu buku, no? Time eh, cibio cibio ni taro, eh, lakukan ini ni taro sih dah, tiada mah. Nampak sih dah kah di social media atau macam ni, nampak jauh internet ke, di internet ke, itu lumba cara macam tu, sih lah itu ni dia usah boh. Jauh kuna lumba lila sih, sih dia sih jadi ramai lila. Jauh tu ada kuna lumba di apa apa yang macam usah ni, nampak macam ni macam ni jadi. Amnya hari ini video, cipta video, apa pun ni orang. Ada banyak solusi ni di YouTube, YouTube macam solusi ni, kau tiga ni cawan, amnya hari ini amnya lila tu ya boh. Aikan ni view eh, kau le subscribe lo juga tinggi juga. Airo alam itu, si lai lo ni le lumer dia orang ni view, lo le pelbagai jenis. Kau le pelbagai jenis tu. Adikah dulu cuma, lo jenis segi mesi deh lo. Adikah dulu cuma, oh ngah, tapi jenis tu le dulu cuma segi mesi deh lo. Dulu alam itu je. Padahal, oh, tu mah, mah bukan dia le ayu lepik jenis lepik mah, bukan? Padahal, ini mah miba dia lepik yang town ni le ayu esok. Kami lalu lekik sama si Yusor aja, dulu sejajar aja dulu umat hawa di makau ni hari leh cing leh cing meh, air pokok hari leh cing leh cing meh dia mana, air lumiu ni jangan pilih ni dapat. Dulu ada juga tu ku jauh lah biso je, no dulu umat hawa dia dulu borah cing cing ni mabo, no hukuman lo baik je tu abi, hukuman lo perlu ni ya, ni ni dah jauh tu abi sura cing sura, air kau ni cuma adi tu ku kau ni lalim, oh ngah di kau ni dah ngah nak cian ni lah sura adi kau ni lalai cing sura, no air kau ni cium ni. Aku ni dah dah yang roh, dulu ko dulu mati di dek ceng so, no, thalai puno. Tapi ada aje lah makau, macam ni, makau. Ada aje dia lama, lama sci-fi aje dia hari, hello.